Jabatan Penerangan Japan Kelantan menggerakkan 138 komuniti keluarga Malaysia di seluruh negeri berkenaan. Ini bagi mengadakan pelbagai aktiviti menarik di semua peringkat dalam menyemarakkan Bulan Kebangsaan dan Sambutan Hari Malaysia. Sebanyak 12 program telah disusun pihak dalam menjayakan agenda itu, antaranya Merdeka at Community dan Aktivis at Community. Kita juga mengadakan program di peringkat parlimen yang kita panggil Merdeka at Parlimen, di mana sebahagian besar mengadakan program sambutan ambang kemerdekaan di kawasan masing-masing. Dan kita akan teruskan lagi sambutan seumpama ini sehinggalah ke tarikh terakhir, iaitu 16 September 2022. Pihaknya juga membuka ruang kepada pemimpin setempat, badan bukan kerajaan, pihak swasta dan rakan-rakan strategik Japan untuk bersama menjayakan program yang dirancang.